بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. InsyaAllah Ta'ala kita akan sambung pelajaran kita. Kali ini kita akan mempelajari tentang beberapa kata kerja ataupun kata fi'il yang disebutkan dalam Al-Quran secara berulang-ulang. Silakan buka muka surat yang ke-40. Bagi yang memiliki buku, silakan buka muka surat yang ke-40. Kata kerja yang sering diulangi dalam Al-Quran, yaitu dakhala yadkhulu. Baik ya, dakhala yadkhulu. Ini merupakan kata kerja yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Dakhala ni makna dia adalah masuk. Dakhala makna dia masuk. Ini merupakan fi'il madhi. Dakhala ni dia adalah fi'il madhi yang bermakna telah. Dakhala telah masuk. Dia disebut fi'il madhi. Yadkhulu fi'il mudhari. Dia adalah mudhari, kata kerja yang bermakna sedang ataupun akan. Yadkhulu dia sedang ataupun akan masuk. Dakhala yadkhulu merupakan kata kerja yang banyak diulangi dalam Al-Quran. Salah satu contoh dia disebutkan dalam surah Yusuf ayat yang ke-67. Mari kita sama-sama tengok ni, ayat ni. Ya. Tidak hanya dakhala yadkhulu yang banyak dijumpai dalam Al-Quran. Tetapi dakhala yadkhulu ni, ya, perubahan kalimatnya juga banyak disebutkan dalam Al-Quran. Daripada yadkhulu berubah kepada fi'il mudhari yadkhulu. Yadkhulu ni bentuk mufrad. Bentuk jamak dia yadkhuluna. Apabila menunjukkan ghaib, yang jauh. Apabila menunjukkan mukhataf, yang ditujukan kepada orang yang kita ajak bercakap, itu pun juga disebutkan dalam Al-Quran. Dan juga perkataan dakhala yadkhulu, bentuk lainnya adalah fi'il amar, juga disebutkan dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. وقال يا بني. Tengok dalam surah Yusuf dulu ya. Surah Yusuf ayat yang ke-67. Okey. Betul. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد. وقال يا بني. وقال dan Yaqub berkata. Waqala dan Yaqub berkata, ya baniya, wahai anak-anakku. Ya baniya ini merupakan munada. Bani ini makna dia adalah anak-anakku. Baniya anak-anakku.
Apabila dimasuki oleh huruf ya nida, ya baniya, anak-anakku, wahai anak-anakku, la tadkhulu. Tengok ni. Ni fokus kita. La tadkhulu, janganlah kamu bersama-sama masuk. Tengok di sini. Perkataan tadkhulu di sini merupakan fi'il mudhari yang menunjukkan jamak. Ya, bentuk mufrad dia tadkhulu. Kamu masuk. Kamu seorang masuk. Awak seorang masuk. Tadkhulu. Tadkhulu, awak seorang masuk, kan? Tadkhulu. Apabila huruf mudhari huruf mudhari'nya berubah kepada huruf ta, maka menunjukkan kamu ataupun awak. Tadkhulu, kamu masuk. Apabila ditambahkan waw dan nun, waw sukun dan nun berbaris fathah, tadkhuluna, kamu semua, kamu orang ramai masuk. Tadkhuluna. Asal dia di sini tadkhuluna. Apabila dimasuki oleh la nahi, la yang bermakna jangan ataupun la yang bermakna melarang, maka nun dia ni dihilangkan. La tadkhulu. Janganlah kamu masuk min babin, daripada satu pintu. Wahidin, satu. Min babin, daripada pintu. Wahidun, satu. Maksud dia satu pintu. Jadi tadkhulu. Jangan kamu masuk. Memang makna dakhala yadkhulu ni dia masuk. Tak ada makna lain daripada itu. Dakhala yadkhulu, masuk. Semuanya perkataan dakhala ataupun udkhul ataupun tadkhuluna dalam Al-Quran ni dia hanya ada satu makna aja. Masuk. Kalau macam akhadha, dia boleh menjadikan, boleh mengambil, boleh menyiksa. Sesuaikan dengan keadaan ayat. Ataupun susunan ayat. Wadkhulu. Ni bentuk amar dia. Bentuk amar dia. Udkhulu. Masuklah kalian semua. Udkhul ni merupakan fi'il amar, bentuk jamak. Bentuk mufrad dia udkhul, kan? Udkhul, bentuk mufrad dia, masuklah kamu seorang. Apabila ditunjukkan kepada orang ramai ataupun jamak, maka tambahkan waw jamak. Tad'udkhulu. Lam ni dibariskan dhamma, and waw dibariskan sukun. Udkhulu, masuklah kalian. Wadkhulu, dan masuklah kalian semua. Min abwabin mutafarriqah, min abwabin, daripada pintu-pintu gerbang. Abwabin jamak kepada babun. Babun, satu pintu. Ini bentuk mufrad ya, bentuk mufrad. Bentuk jamak dia abwabun, pintu-pintu. Mutafarriqatin, yang berlainan ataupun yang berlain-lain. Min abwabin mutafarriqatin, daripada pintu-pintu yang berlain-lain. Jadi secara terjemahan maknawi, dan Yakub berkata, hai anak-anakku, janganlah kamu bersama-sama masuk daripada satu pintu gerbang, dan masuklah daripada pintu-pintu gerbang yang berlain-lain. Baik, ini merupakan perkataan Nabi Yakub alaihi salam kepada anak-anaknya, kepada keluarganya. Ya, kepada anak-anaknya ketika mereka ingin memasuki kota Mesir. Jadi mereka ini dipesankan oleh Yakub alaihi salam supaya tidak memasuki kota Mesir daripada satu pintu. Apa alasan dia? Coba kita tengok ni dalam tafsir Al-Baghawi. Coba ni. Dalam tafsir Al-Baghawi ini disebutkan kenapa Nabi Yakub alaihi salam ni melarang anak-anaknya ni memasuki kota Mesir daripada satu pintu. Tengok ni. Wadzalika, karena itu, annahu khafa alaihim al-ain. Mereka ini dilarang memasuki satu pintu karena Nabi Yakub alaihi salam khawatir kepada kondisi mereka, takut terkena penyakit ain. Jadi anak-anaknya ni dia dilarang memasuki kota Mesir dengan satu pintu, takut terkena penyakit ain. Loh, kenapa takut terkena penyakit ain?
Nah, mereka ini kan sudah besar-besar, sudah dewasa. Kan? Disebutkan di sini li'annahum kanu u'tu jamalan wa quwatan wa imtidadan qamatan. Nah, tengok nih. Karena mereka nih anak-anak Nabi Yakub alaihi salam, mereka ini adalah orang-orang yang handsome. Diberikan rupa yang handsome, yang cantik. Jadi rupa mereka ni, wajah-wajah mereka ni tampan, handsome, kacak. Wa kuatan, dan mereka mempunyai badan tubuh yang kuat, kekar. Wa imtidada qamatin, dan tubuh mereka juga tinggi. Mereka diisyaratkan oleh Nabi Yakub alaihi salam ni untuk memasuki kota Mesir dari pintu yang berbeza. Yang A masuk ini, yang B masuk di sini, yang C masuk di sini. Jadi jangan sampai mereka nih satu rombongan ini masuk daripada satu pintu. Takut terkena penyakit ain. Jadi apabila mereka masuk daripada satu pintu, mereka akan dilihat oleh orang-orang Mesir. Mungkin sebagian orang-orang Mesir ini akan bersifat dengki kepada mereka. Karena ketampanannya, karena tubuh mereka kuat, karena mereka adalah orang-orang yang tinggi macam tu. وَكَانُوا وَلَدَ رَجُلٍ وَاحِدٍ, dan mereka ini satu keturunan. فَأَمَرَهُمْ أَن يَتَفَرَّقُوا فِي دُخُولِهِمْ لِأَلَّا يُصَابُوا بِالْعَيْنِ. Maka Nabi Yakub alaihi salam menyuruhkan mereka supaya berpencar memasuki pintu itu daripada pintu yang berlainan. فَإِنَّ الْعَيْنَ حَقٌّ, sebab penyakit ain itu nyata. Ini dia. Bertengok dalam tafsir Al-Baghawi. Okey. Jadi dakhala yadkhulu, makna dia adalah masuk. Insya-Allah banyak yang faham lah. Okey. Berikutnya, akala ya'kulu, makan. Perkataan makan ini adalah keperluan kita sehari-hari. Ini banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Karena ini menyangkut kehidupan manusia. Manusia tanpa makan, maka dia akan mati. Maka disebutkan dalam Al-Quran bagaimana mereka manusia ini memakan harta. Ada yang didapatkan dengan cara yang baik, yang halal. Ada yang didapat dengan cara yang batil. Seperti contoh yang akan disebutkan di sini. Jadi akala di sini adalah fi'il madhi. Akala, dia telah makan. Kalau ditasrif, akala akalu. Menunjukkan musanna akala, dua orang. Menunjukkan orang ramai akalu. Kamu akalta. Kami akalna. Mudhari dia ya'kulu. Dia sedang ataupun akan makan. Disebut fi'il mudhari karena ada huruf mudhari yaitu ya. Ya'kulu, dia makan. Kalau ya-nya dirubah kepada huruf ta'kulu, kamu sedang makan. Kalau huruf mudhari dirubah kepada hamzah, akulu, saya sedang makan. Apabila huruf mudhari dirubah kepada huruf nun, na'kulu, kami sedang makan. Banyak nih. Perkataan akala ya'kulu ataupun bentuk lainnya disebutkan dalam Al-Quran. Banyak disebutkan dalam Al-Quran. Contoh dia dalam surah At-Taubah ayat yang ke-34. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Inna katsiran minal ahbari warruhban. Inna katsiran minal ahbari. Inna katsiran, sesungguhnya sebahagian besar, minal ahbari, daripada pendeta-pendeta. Ahbar ni makna dia adalah pendeta-pendeta.
Ini bagi orang Yahudi disebut ahbar, pendeta-pendeta. Warruhbani dan rahib-rahib Nasrani. Ya. Ahbar ni makna dia adalah pendeta-pendeta. Ya. Ulama-ulama orang Yahudi ahbar ni. Ulama orang Yahudi, ulamaul Yahud. Ulamaul Yahud, silakan dibagi catatan. Ulamaul Yahud. Para pembesar atau para alim ulamanya orang-orang Yahudi. Sedangkan al-ruhbani dia adalah ulamaun Nasara. Para pembesar-pembesar ataupun ulama-ulama Nasrani. Ya. La ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Benar-benar memakan harta orang dengan cara yang batil. Nah, tengok ni ya. Dululah kita sudah berbicara, sudah bincangkan kita lah ni ya. Dah. Lam muzahliq ataupun lam ibtida. Secara khusus di sini tak disebutkan ya. Tapi di sini la yang yang terdapat dalam ya'kuluna ni disebut lam muzahliqah ataupun lam ibtida yang berfaedah litauqid sama dengan innah. Ya'kuluna ni fokus kita sekarang. Ya'kuluna adalah fi'il mudhari. Ya'kulu ya. Ya'kulu ni fi'il mudhari. Dipertemukan dengan waw dan nun untuk menunjukkan orang ramai. Sebab al-ahbar, ar-ruhbani dia adalah jamak taksir. Orang ramai. Pendeta-pendeta. Rahib-rahib. Berarti orang ramai kan? Maka di sini fi'il mudhari dia dibentuk kepada jamak. Dengan cara diakhirkan oleh waw dan nun. Mufrad dia ya'kulu. Bentuk musanna, bentuk kedua ya'kulani kan? Ya'kulani. Mereka berdua sedang makan ataupun akan makan. Ya'kuluna. Mereka semua sedang ataupun akan makan. La ya'kuluna. Benar-benar makan. Ni. La ya'kuluna. Banyak perkataan ya'kulu ni. Ya'kuluna. Kulu washrabu. Ada contoh lain dalam dalam ayat yang lain. Perkataan akala yang sudah berbentuk fi'il amar. Kulu washrabu. Kulu makanlah, washrabu dan minumlah. Banyak lagi. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan benda riba. Banyak disebutkan ni. Yang penting kita mesti tahu kuncinya daripada akala ya'kulu. Tanya sikit. Nak tanya makanan apa dulu Ustaz? Macam mana? Atau makanan? Makanan itu adalah ta'amun. Ada perkataan lain untuk makanan ta'amun. Kalau pemakan? Pemakan. Memakan. Orang yang makan. Orang yang makan. Orang yang makan ni tak disebutkan dalam Al-Quran. Kalau orang yang makan. Kalau orang yang makan ni dia bentuk kepada isim fa'il akilun. Akilun. Yes. Ikutkan wazan fa'ilun. Orang yang makan. Akilun. Tapi biasanya disebutkan dalam Al-Quran tu orang yang makan ni disebutkan alladzina ya'kuluna riba. Tengok tu. Alladzina ya'kuluna, orang-orang yang makan riba, perkara riba. Tengok dalam surah Al-Qur'an ada ya. Okey. Apa yang mereka benar-benar makan? Amwalan nasi, harta-harta manusia. Ataupun harta orang, ataupun harta orang. Amwalan ni jamak kepada malun. Bil batili, dengan cara yang batil. Dengan cara yang tidak baik ataupun tidak halal. Wa yasudduna, dan mereka menghalang-halangi. Sadda yasuddu makna dia menghalang-halangi ataupun berpaling. An sabilillahi, daripada jalan Allah Azza wa Jal. Okey, jadi terjemahan maknawinya, wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya sebagian besar daripada pendeta-pendeta dan rahib-rahib Yahudi dan Nasrani benar-benar memakan harta orang dengan jalan batil,
dan mereka menghalang-halangi manusia daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Oke, ini tajuk penting nih ya. Yang dimaksud amwalan nasi bil batil ni apa? Ada yang tahu tak? Apa yang dimaksud dengan amwalan nasi bil batil? Boleh agak-agak tak? Apa yang dimaksud memakan harta orang lain dengan cara yang batil? Ada yang tahu tafsiran dia tak? Pernah belajar ni tak? Oke, kalau tak tahu kita terus. Nah, ini sini. Kita tengok dalam tafsir Al-Tabari rahimahullahu ta'ala. Apa yang dimaksud dengan memakan harta orang lain dengan cara yang batil ini? Saya tengok ni. Jadi fokus kita di sini adalah para pendeta-pendeta ataupun ulama-ulama Yahudi dan Nasrani. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa mereka ni dua golongan ni, ulama Yahudi dan ulama Nasrani, mereka gemar, senang memakan harta orang lain dengan cara yang batil. Apa yang dimaksud dengan cara yang batil di sini? Kata Imam Al-Tabari rahimahullahu ta'ala, maksud dia adalah ya'khuduna ar-risha fi ahkamihima. Maksud dia mereka ni melakukan suap menyuap, rasuah. Ini dia. Yang dimaksud la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, yaitu mereka ini menyuap dalam hukum atau putusan-putusan mereka. Ini saling suap. Melakukan risuah. Jadi risuah tu yang berlaku sekarang ni, sama ada di negeri sini, di negeri jiran, ataupun mana-mana negeri, suap itu sebenarnya adalah perbuatan ataupun kebiasaan orang-orang Yahudi dan Nasrani. Berarti orang yang melakukan perkara suap ni, rasuah, korupsi dan sebagainya, itu adalah perbuatan ataupun sifat orang Yahudi dan Nasrani. Padahal kita diperintahkan oleh Allah Azza, oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khaliful Yahud. Berselisihlah dengan orang Yahudi. Maksudnya jangan engkau menirukan perbuatan mereka. Tetapi pada kenyataannya sekarang apa yang berlaku di negara-negara Islam, kebanyakan mereka yang melakukan rasuah ini adalah pemimpin kita. Semoga pemimpin kita ini diberikan hidayah dan taufik oleh Allah Azza wa Jalla. Ya'khuduna ar-rasha fi ahkamihim. Mereka pembesar Yahudi dan Nasrani mengambil rasuah, melakukan rasuah, memberi dan menerima rasuah dalam hukum-hukum, dalam undang-undang mereka. Kalau ada seseorang meminta keputusan, ketetapan tentang suatu hukum, maka dia diminta imbalan, diminta harta, diminta mahar dan sebagainya. Wa yuharrifuna kitab Allah, dan mereka mengubah tentang kitab Allah yang suci. Wa yaktubuna bi aydihim kutuban, dan mereka menulis kitab-kitab dengan tangan mereka sambil mereka berkata, hadhihi min indillah, apa yang kami buat ini sesungguhnya daripada Allah. Jadi mereka berbohong. Nah, itu maksud dia. Wa yasudduna an sabilillah, dan mereka menghalangi orang-orang untuk memasuki agama Islam. Jadi mereka dilarang. Orang yang ingin masuk Islam itu dilarang oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani. Nah, dan kenyataannya sekarang ni memang nih antara rasuah dan bentuk-bentuk ataupun usaha orang-orang Yahudi dan Nasrani ini semakin kuat, ya, semakin kuat untuk melemahkan agama Islam, untuk menghancurkan orang-orang kaum muslimin ini semakin kuat sekarang. Dan sayangnya orang Islam itu mudah terperdaya dengan apa? Dengan tipu daya mereka. Waliyatubillahi ta'ala, semoga kita dan pemimpin kita dijaga daripada ini. Jadi akala ya'kulu. Banyak ni perkataan akala ya'kulu. Nanti kita terus praktek ya. Semua kata-kata fi'il yang sudah kita pelajari, kita cari nanti dalam Al-Quran. Oke, yang ketiga. Kita ambil 3 ya. 3 poin. 3 perkataan. Oke, berikutnya adalah qatala yaqtulu, qatala fi'il madi, yaqtulu fi'il mudhari.
Qatala makna dia membunuh. Ya, membunuh. Nah, perkataan qatala yaqtulu ini banyak disebutkan dalam Al-Quran sebab dia berkaitan dengan masalah apa ya, dengan masalah jiwa, dengan masalah pembunuhan, dengan masalah jenayah dan sebagainya. Banyak disebutkan. Jadi qatala ini makna dia telah membunuh. Qatala dia telah membunuh. Ia qatulu dia sedang ataupun membunuh. Qatala kalau dirubah kepada bentuk lain, qatala dia telah membunuh. Kalau mereka berdua telah membunuh, qatala. Kalau mereka semua telah membunuh, qatalu. Kamu membunuh, qatalta. Aku membunuh, qataltu. Kami membunuh, qatalna. Ikutkan wazan fiil yang sudah kita pelajari dulu. Nah, silakan bagi yang ketinggalan bagi yang ketinggalan tentang tasrif fiil madhi dan fiil mudhari dan fiil amar ni, silakan tengok pada kelas-kelas sebelumnya. Nah, okey, qatala yaqtulu. Ada perbezaan ya antara qatala dengan qatala. Ada qatala, ada qatala. Ni. Tengok ni. Qatala yuqatilu. Kita kena tahu perbezaan dia. Qatala ni makna dia memerangi. Kalau qatala. Huruf qa panjang ada tanda alif. Ini makna dia memerangi. Jangan sampai silap nanti. Qatala dia memerangi, yuqatilu dia akan memerangi. Kalau qatala 3 huruf dia membunuh. Yaqtulu dia akan ataupun sedang. Contoh dia. Dalam surah Yusuf ayat yang ke-10. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf wa alqu fi ghayabatil jub. لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قال قائل منهم. Minhum di antara mereka. Qala qailum minhum, seorang di antara mereka berkata. Coba kita perhatikan ya, qala ini kan fi'il madhi kan. Dia telah berkata, fi'il madhi. Qailun ni dia isim fa'il. Orang yang berkata. Jadi qailun ni dia dibentuk daripada qala. Asal dia qala. Qala dia berkata. Kalau qailun orang yang berkata. Ya. Bentuk qala ni fi'il madhi. Bentuk qailun isim fa'il. Qailun orang yang berkata. Minkum di antara mereka. Itu di antara saudara-saudara Yusuf. Jadi maksudnya seorang di antara mereka ada yang berkata. Apa perkataannya? La taqtulu. Ini fokus kita. Fokus kita la taqtulu. Taqtulu ni merupakan fi'il mudhari. Ya, fi'il mudhari yang menunjukkan jamak asal dia taqtuluna. Kamu semua membunuh. Taqtuluna. Kamu semua membunuh. Apabila diawali oleh la nahi, la yang bermakna melarang, jangan. La taqtulu. Jangan kamu bunuh. Nun di sini sudah dihilangkan ya. Asal dia taqtuluna. Dihilangkan nun dia karena dimasuki oleh la. La taqtulu. Jangan kamu bunuh. Jangan kalian bunuh.
Siapa? Yusuf. Janganlah kamu bunuh Yusuf. Wa alquhu, tetapi masukkanlah. Wa alquhu, tetapi masukkanlah. Jatuhkanlah ataupun campakkanlah. Alqu ni daripada fi'il madhi alqa yulqi. Makna dia mencampakkan, memasukkan. Ini juga disebut fi'il amar. Wa alquhu, dan masukkanlah dia yang dimaksud ni merujuk kepada Yusuf. Dan masukkanlah dia fi ghayabatil jubbi, ke dasar perigi. Ghayabatil jubbi ni makna dia adalah dasar sumur ataupun dasar perigi. Yang dimaksud dasar perigi ni dasar sumur. Disuruh masukkan ke dalam sumur yang paling dalam. Kenapa disuruh masukkan ke dalam sumur yang paling dalam? Yaltaqituhu ba'du sayyarah, supaya dia dipungut ataupun diambil oleh beberapa orang musafir. Ba'du sayyar ni maksud dia adalah al-maruh, orang-orang yang berjalan lalu singgah di tempat itu. Lebih kurang musafir lah. In kuntum fa'ilin, jika kamu hendak berbuat. Jadi terjemahan secara maknawi, seorang di antara mereka ada yang berkata, janganlah kamu bunuh Yusuf, tetapi masukkanlah dia ke dasar perigi supaya dia dipungut oleh beberapa orang musafir jika kamu hendak berbuat. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Mari kita tengok dalam tafsir At-Tabari ataupun tafsir Ibn Katsir. Ini tengok ni. Ya. Kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ni, di mana keluarga Nabi Yusuf, saudara-saudaranya ni mereka sepakat untuk membunuh Nabi Yusuf alaihi salam. Ya. Jadi mereka dibawa ke tempat yang jauh, hutan, ya, untuk dibunuh. Ya, untuk dibunuh. Akan tetapi salah satu daripada mereka ni, dia tidak bersetuju. Ya, dia tidak bersetuju untuk membunuh Nabi Yusuf. Nama dia adalah Rubil. Antum boleh tengok dalam tafsir Ibnu Katsir ataupun tafsir At-Tabari. Rubil ini merupakan sepupu kepada Nabi Yusuf. Saudara sepupu. Anak kepada makcik Nabi Yusuf alaihi salam. Nama dia adalah Rubil. Dan Rubil ini merupakan orang yang paling tua di antara mereka. Yang paling umurnya yang paling tua di antara mereka. Nama dia adalah Rubil. Jadi Rubil ni dia memberikan usulan kepada saudara-saudara yang lain supaya Yusuf ini jangan sampai dibunuh. Jatuhkan ke sumur saja. Letakkan di sumur saja supaya nanti Nabi Yusuf ini boleh dilihat dan boleh diambil oleh orang-orang yang singgah untuk mengambil air di sumur itu. Nama dia adalah Rubil. Ada yang mengatakan nama dia adalah Syam'un. Ada yang mengatakan dia adalah Syam'un. Ini adalah pendapat Imam Mujahid. Tetapi yang paling banyak mengatakan bahwa nama dia Qail ni yang dimaksud, ada yang berkata di antara mereka ni, nama dia adalah Rubil. Nama anak lelaki kepada makcik Nabi Yusuf, saudara sepupu. Baik. Semua ini merupakan kehendak Allah Azza wa Jalla. Sebab Allah Subhanahu wa taala nak perlihatkan kepada mereka tentang kenabian Nabi Yusuf alaihi salam. Okey. Yaltaqithu ba'du sayyarah. Tengok ni. Kalau kita faham bahasa Arab secara harfiah, ba'du tu boleh kita faham. Ba'du ini sebahagian. Orang yang belajar bahasa Arab asas, dia akan paham. Ba'du ni sebahagian. Sedangkan as-sayyarah, mungkin dia akan memaknai kereta kan. Jadi kalau kita tengok daripada ni, kita ertikan secara harfiah, ba'du sayyarah, sebagian kereta, mungkin macam itulah. Kalau yang baru belajar bahasa Arab. Makanya kena tengok tafsiran dia.
Takkan dalam dulu ada kereta macam tu kan. Maka kita terus tengok apa yang dimaksud ba'du sayyarah ni. Jadi dia ba'du sayyarah ay al-maratu minal musafirin. Ini maksud dia ba'du sayyarah ni orang-orang yang lewat daripada golongan musafir. Maksudnya orang-orang yang melakukan perjalanan jauh. Orang-orang yang melakukan perjalanan jauh tu lewat di tepi sumur tu. Fatastarihu bihada, kemudian mereka itu rehat di sumur tersebut. Ini disebut ba'dus sayyarah. Oke, nah sudah cukuplah kita praktek dulu nih. Jadi banyak nih ya, banyak perkataan yang sudah kita pelajari. Coba kita ada kata layak dulu, akan layak dulu, dakhala yadulu. Kita akan praktek ya semua perkataan yang sudah kita pelajari ini. Kata layak dulu, akan layak dulu, dakhala yadkhulu masuk, nasara yansuru menolong, kharaja yakhruju keluar, akhadha yakhudhu mengambil ataupun menyiksa, razaqa yarzuqu memberi rezeki atau merezekikan. Nazara yanzuru melihat ataupun berfikir ataupun memperhatikan. Khalaqa yakhluqu menciptakan. Zakara yadhkuru menyebut. Kafara yakuru kufur ataupun kafir. Kita baca satu ayat. Kalau kita terjumpa dengan salah satu kata kerja ini terus disebutkan. Disebutkan. Fi'il apa dia? Fi'il mudhari ke? Fi'il madhi ke? Fi'il amar dia? Kalau tak tahu terus bertanya. Jangan malu dan jangan sukar. Okey, nah kita buka surah As-Sad. Surah As-Sad. Muka surat yang ke-454. 453. Surah Sad. Surah Sad. Bukan hanya kata fi'il ya, termasuk kata-kata isim yang sudah kita pelajari dulu kita sebutkan. Lama kita tak berlatih seperti ini dah. Sekali-kali kita berlatih seperti ini supaya kita mengingat kembali apa yang sudah kita pelajari. Surah Sad, muka surat 453. Sekejap, saya nak buka file Word dulu supaya senang. Okey. Surah Sad Al-Quranul Karim. Sad surah yang keberapa nih? Yang ke-38. Okey. Sampai antum boleh baca dekat sini ya. Bagi yang tak ada Quran, boleh tengok ni. Jadi kita praktikkan kata kerja yang sudah kita pelajari bersama. Ataupun kata isim dan sebagainya. Okey. Silakan. Siapa yang nak baca ayat yang pertama sehingga ayat yang kedua? Tafadhal. Kita baca pendek-pendek. Jangan panjang-panjang. Okay, silakan siapa yang nak baca? Saya baca Ustaz. Silakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shad wal Qur'ani dzikr balillazina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Okey, silakan antum tunjukkan di sini mana perkataan yang antum ketahui dengan maknanya. Apa pelajaran-pelajaran ataupun kata-kata yang sudah antum pelajari? Kata isim ke, kata fi'il ke? Saya baru masuk pertama kali. Oh, baru masuk pertama ni ya? Okey, tidak mengapa. Okey. Nakafaru boleh nakafaru. Yes, kafaru. Okey, kafaru. Apa mana kafaru ni?
allazina yang ingkar kufur. Yes, yang ingkar kufur. Oke. Kafaru ni dia fi'il apa? Mudhari' ke madhi? Madi. Fi'il madhi. Oke. Menunjukkan mufrad ke ataupun Jamak. Waw Yes. jamak. Yes, wow, jamaah. Alright, syukran jazilah. Barakallahu fiik. Ada lagi tak yang anti ketahui? Kafaro yak. Kafaro yak. Kafar. Okay, Sorry. maksudnya kalimat yang ada di sini, bukan kalimat lain. Zikr. Zikr. Yes, zikr. Ah. Zikr. Zikr ini, zikr ni maknanya apa? Ingat, peringatan. Yes, peringatan. Oke, peringatan. Ini bentuk, anti tahu nih, bentuk zikr ni. Zakar ya dzukuru kita sudah pernah mempelajari. Zakar ya dzukuru ni adalah menyebutkan kan? Ataupun memperingati. Jadi bentuk zikr ni dalam ilmu sharaf disebut apa? Fi'il madhi ke, mudhari' ke, apa ke, masdar ke, apa ke? Dia isim. Yes, isim ya. Isim. Sebab dia ada alif lam ya. Ya. Oke. Ya. Ini bentuk masdar ya, bentuk isim masdar. Kepada dzakara yadhkuru dzikran. Alright. Syukran jazilan. Dzikr. Oke. Wal Quran? Oke. Ni qasam. Waw Yes, qasam. qasam ya. Yes, waw qasam. Betul sekali. Wal Qur'ani. Jadi coba terjemahkan. Wal Qur'ani. Demi Quran Demi Quran. Dzikri. yang mempunyai peringatan. Yes, yang mempunyai peringatan. Oke, alright. Masya Allah. Tabarakallah. Oke. Syukran jazilah. Barakallahu fiik. Oke. Kemudian Syukran, ayat Ustaz. yang ke, afwan. Ayat yang ke, ayat yang ketiga sehingga ayat yang ketiga sehingga ayat yang keempat. Ayat keempat pula. Ayat yang ketiga sehingga ayat yang keempat. Silakan, siapa yang nak baca? Anak Ustaz Silakan. Encik nama siapa ya? Zakaria. Okey, silakan Cik Zakaria. Tafadhal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas wa'ajibu an ja'ahum mundirum minhum wa qala al-kafiruna hadza sahirun kazzab. Okey, Cik Zakaria ni macam saya kenal suara. Antum yang hari Ahad tu kan? Ya Ustaz. Masya-Allah. Okey. Ni baru saya tahu ni. Okey, silakan. Apa-apa yang antum ketahui di sini yang sudah kita pelajari ya, bukan yang kita tidak pelajari, yang sudah kita pelajari. Kam. Ataupun fi'il. Okey. Kam. Kam. Apa Berapa? makna kam? Berapa banyak? Berapa banyak? Okey, mana lagi? Ahlakna min qablihim. Apa? Min qablihim. Okey. Apa maksudnya min qablihim ni? Min harfun jar qablihim Harfun jar. sebelum kamu. Sebelum Okey. mereka. Sebelum mereka. Okey. Berarti isim ni isim dhamir ya? Ya, isim damir. Isim dhamir. Okey. Kira-kira isim dhamir isim ni dia merujuk mana ni? Mana rujukan dia? Min qablihim. Sebelum mereka. Ya. Mana? Okey. Okey, tak apa. Okey. Just okey, sambung je. Min qarnin. Min qarnin, okey. Min huruf jar, okey. Min hujjah qarnin kurun. Yes, na'am, urun. Sama. Na'am, okey, lagi. Panadaw. Fanadaw, okey, fanadaw. Oh, nadaw. Ini belum lagi ya, nampak perkataan nadaw? Belum lagi. Belum lagi. Okey, ini belum lagi. Okey, pada ayat yang keempat, silakan. Ayat yang keempat. Yang antum ketahui di sini, apa kira-kira? Wa'ajibu an ja'ahum. Okey. Mana tu? Kalimat yang mana? Ajibu ni belum ya. Belum an ja'ahum. Hum. Munzirun minhum. Yes. Munzirum. Munzirun. Belum lagi ya. Belum lagi. Nazara.
Okey. Minhum, dari mereka. Minhum, daripada mereka. Okey. Waqala, qala. Qala, okey. Qala ni apa maksud dia qala? Qala maksud dia mereka berkata. Okey. Mereka bukan mereka berkata. Sebab dia ada failnya belakang tu. Selepas qala ni. Wa qala al-kafirun. Apa maksud dia? Wa qala al-kafirun. Telah berkata. Telah berkata. Yes. Maksudnya yes, telah berkata. Coba terjemahkan secara utuh. Telah Qala berkata al-kafirun. orang-orang kafir. Orang-orang kafir telah berkata. Ambil dulu isimnya ya. Okey. Okey, al-kafirun ni bentuk dia, sigat dia daripada fi'il madhi apa? Fi'il madhi kafir. Fi'il madhi, okey. Fi'il madhi kafirun ni apa? Kafara. Kafaro. Okey, kafaro. Okey. Ini bentuk isim fa'il ya. Kafirun. Mengikut wazan fa'ilun. Orang-orang yang kafir. Okey. Selepas tu ada lagi tak? Hadza. Hadza. Okey. Hadza sihrun. Hadza sahirun. Kadzabun. Sahirun sihir. Ya, sahirun tukang sihir ya. Tukang sihir. Yes, sahirun ni tukang sihir ni isim fa'il. Daripada saharo. Saharo menyihir, sahirun tukang sihir. Ikutkan wazan fa'ilun. Ya, fa'ilun ya. Fa'ilun. Sahirun. Tukang sihir. Okey, alright. Syukran jazilan barakallahu. Kadzabun. Yes, kadzab. Kadzab belum lagi ya. Yang belum jangan di ini juga. Okey, ayat yang ke-5 sehingga ayat yang ke-6, silakan siapa yang nak baca tafadhal. Kalau ada lagi yang nak baca silakan. Ada tak? Okey. Okey, tak apa. Kalau tak nak baca, saya baca je ya. Antum yang apa ni? Yang menentukan nanti tentang kedudukan ayat tersebut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aj'ala al-alihata ilahan wahida. Inna hadza la syai'un 'ujab. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. Alright, di sini daripada aja'al al-alihah. Ayat yang ke-5 ni, okay, silakan mana perkataan yang sudah kita pelajari. Silakan. Ada tak? Yes, huruf istifham, okay. Ja'ala fi'il madhi. Fi'il madhi, okay. Okay, apa makna ja'ala? Menjadikan. Menjadikan, okay. Al-aliha ilaha wahida. Wahida? Yang satu. Yang satu, okay. Ada lagi tak? Inna huruf taukid. Okay, inna huruf taukid menegaskan. Arti dia? Sesungguhnya. Sesungguhnya. Okay. Dan hadza. Isim isyarah. Isim isyarah. Ini. La syai'un ujab. La tu taukid juga. Yes, la itu taukid. Ini la muzahliqah. Okay. Ataupun la taukid. Okay. Syai'un. Syai'un sesuatu. Yes, Isim. sesuatu. Yes, isim ya. Ujabun. Okay. Ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Okay, silakan ayat yang ke-6. Wow. Wa. Okay, huruf ataf. Intalaqa. Okay. Intalaqa belum lagi ya. Intalaqa. Minhum huruf jar dengan domir. Huruf jar dengan domir. Okay. An huruf nasab. Yes. An huruf nasab ataupun huruf masdariyah. Okay. Dan waw tu huruf ataf. Huruf ataf. Ala harfu jar.
La harfu jar. kum domir. Kum dhamir. Inna huruf taukid. Inna huruf taukid. Okey. Hadza isim isyarah. Ada isim isyarah. La huruf taukid juga. Sama dengan di atas tadi ya. Okey, sama dengan di atas tadi. Okey, nah. Ini nampaknya okey, jap. Okey, tak apa. Tadi kita belajar tentang apa ya? Tentang 3 perkataan dakhala yadkhulu, akala yakulu, qatala yaqtulu. Okey, tak apa, kita cari dulu contoh ni dulu ya. Sebab kita macam tak nampak contoh yang 3 ni kalau kita cari dalam mana-mana ayat. Okey, coba kita cari secara khusus contoh perkataan dakhala yadkhulu. Ya, dakhala yadkhulu dulu. Dakhala yadkhulu ataupun kalimat yang sudah berubah bentuk dia. Daripada dakhala kepada yadkhulu, kepada tadkhulu, kepada dakhulu, kepada fi'il amar dan sebagainya. Okey, coba kita cari perkataan dakhala yadkhulu. Coba dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-23. Surah Al-Hajj ayat yang ke-23 muka surat 334. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa 'amilus salihati jannatin tajri min tahtiha وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. إن الله يدخل. يدخل ni di sini fi'il apa? Madhi ke mudhari'? Mudhari' tetapi dia majhul. Yes. Tetapi dia apa tadi? Majhul ke maf'ul? Wait. Ada khala Ustaz. Dia Yes. ada khala. Yes, macam ni. Dia ni kan dakhala yadkhulu qala yang ni. Kalau yang ayat ni fi'il madhi dia adkhala. Ada khala. Adkhala memasukkan. Jadi fi'il mudhari' dia yudkhilu memasukkan. Dia memasukkan. Jadi di sini yudkhilu ni dia fi'il mudhari' mabni fa'il. Kalau yudkhalu dia dimasukkan. Kalau ni yudkhilu memasuk. Ini memasukkan ya. Ini bukan masuk tetapi memasukkan. Jadi daripada yadkhulu ni dia sudah ada perubahan bentuk. Kalau dakhala yadkhulu ni dia 3 huruf. Dakhala 3 huruf kan. Dia masuk. Kalau adkhala ni dia sudah ada 4 huruf. Memasukkan. Jadi sudah ada perubahan. Okey. Okey, silakan kalau ada contoh lain berkaitan dengan dakhala yadkhulu. Ada tak? Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat yang ke berapa? 111. 111. Okey. Coba Iqra. Qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Okey, alright. Syukran jazilan, barakallahu fiik. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. Sini yadkhulah. Ni fi'il apa cik? Ini fi'il mudhari'. Okey, fi'il mudhari'. Okey. Tetapi Ini dia dia dimasuki lan.
Yes. Lan maksudnya huruf lan nasbun ya. harfu nasab. Yes. Lan huruf nasab. Berarti ni la yadkhula ni dia maknanya negatif ya. La yadkhulal jannata, tidak akan memasuki surga. Sebab sudah ada lan huruf nasab. Okey, dan baris dia sudah berubah. Baris akhir dia la yadkhula, bukan la yadkhulu, tetapi la yadkhula. Okey. Syukran jazilah. Ada yang lain tak? Surat Tahrim. Surah At-Tahrim. At-Tahrim ayat yang keberapa? 10. Surah At-Tahrim ayat yang ke-10. Cuba dibaca. Waqila dukhulin nar ma'ad dakhilin. Okey, surah At-Tahrim ni surah yang keberapa ya? Tahrim 66. 60. Ayat yang ke-10. Okey, 60. Okey, muka surat 561. 561. Okay, alright. Fine. Ayat berapa tadi? 10. Ayat yang ke-10. Okey. Ayat 10 ya, silakan. Dekat ujung-ujung je. Baca tanda ya tuan-tuan. Muka surat dan 561 ayat yang ke-10. Wa qila dukhulan nar ma'ad dakhilin. Okey. Di sini udkhula an-nar ma'ad dakhilin. Udkhula ni. Ni fi'il apa? Ni fi'il apa ni? Udkhula. Amar. Okey, amar. Amar Yes, berdua. Okey, menunjukkan dua ya, musanna ya. Menunjukkan dua orang. Karena dia ada alif lam. Ada alif. Udkhula, masuklah kalian berdua. Okey, sedangkan ad-dakhilin. Nah, ni ada lagi ni ad-dakhilin. Ad-dakhilin makna dia adalah orang-orang yang memasuki. Bersama orang-orang yang masuk neraka. Ad-dakhilin ni dia kira-kira bentuk mufrad ke jamak ni? Jamak. Ya, jamak ya. Jamak, okey. Karena dia diakhirkan oleh apa? Ya dan an dan nun. Yes. Mufrad dia ad-dakhilu. Ad-dakhilu orang yang masuk. Kan? Ni satu orang je. Bentuk mufrad. Apabila dibuat kepada jamak, tambahkan ya dan nun di akhirnya menjadi ad-dakhili. Bersama orang-orang yang masuk. Ingat, kalau orang yang ikutkan wazan fa'ilun. Dakhala dakhilun. Akala akilun. Daraba memukul daribun. Macam tu. Okey, silakan jika ada contoh yang lain, ada tak? Al-A'raf ayat 38. Al-A'raf ayat 38. Coba. 155. Ha? 155. 155. Okey, 155. Ayat berapa tadi? 38. 38. Okey, 38. Naam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okey, silakan bacakan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum minal jinni wal insi finnar. Kullama dakhalat ummatul la'anat ukhtaha. Okey, masya-Allah. Yang pertama mana ni? Udkhulu. Udkhulu. Ni fi'il apa ni? Fi'il amar. Fi'il Jamak. amar. Okey, mufrad ke jamak? Jamak. Jamak. Apa sebab dia disebut jamak? Wow. Ada waw. Okey. Ada satu lagi. Mana? Khalat. Yes. Khalat. Dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Okey. Berarti di sini dakhalat ya? Dakhalat fi'il madhi. Dakhalat
Fi'il apa? Madhi. Okey, ini menunjukkan muzakkar ke muannas? Muannas. Muannas. Apa sebab dia? Tak Ummatun. mati. Iya, ada tak mati ya. Ta'ut ta'nis. Tak Tak. mati. Ta'nis as-sakinah. Tak perempuan yang disukunkan. Fa'il dia ummatun. Kullama dakhalat ummatun. Setiap kali suatu umat masuk. Okey, alright. Jadi di sini dakhala sudah berbentuk apa? Ada perubahan bentuk ya. Menunjukkan muannas. Cukuplah untuk dakhala ni. Coba kita cari perkataan akala. Akala ya'kulu. Ada tak? Ya'kuluna ke ta'kuluna la ta'kulu ke? Ni banyak ni. Biasanya dalam surah Al-Baqarah banyak ni. Dalam surah Al-Ma'idah ada. InsyaAllah kalau tak silap. Al-Ma'idah ayat 3. Al-Ma'idah ayat 3. Cuba dibaca ayat dia. Sampai baris yang kedua. Okey. Wa ma akalas sab'u illa ma zakkaitum. Okey. Naam. Okey. Wa ma akala sab'u illa ma zakkaitum. Jadi akala di sini fi'il madhi ya. Okey. Jadi maksud dia wa ma akala sab'u illa ma zakkaitum. Ini kena di apa ni? Kena diterjemahkan yang di atas ni. Maksud dia wa ma akala sab'u yang diterkam binatang buas illa ma zakkaitum kecuali yang disembelih. Kecuali yang disembelih. Ini maknanya diterkam bukan dimakan ya, tapi lebih kurang dimakan ya sebenarnya karena diterkam itu untuk dimakan. Wa ma akala sab'u. Jadi makna di sini diterkam binatang buas. Jadi makna akala tu makna dia selain itu diterkam, menerkam. Coba kalau kita tengok dalam kamus ni, akalah. Bagi yang punya kamus makni, coba ditengok. Okey. Jadi makna akalah, kenapa dia lambat sangat? Makan, selain daripada itu, macam tak ada je kalau di sini. Berarti ini disesuaikan dengan tafsiran maknawi ya. Okey, tak apa. Coba kita cari yang lain. Perkataan akala cari yang lain. Al-Baqarah 188. Okey, Al-Baqarah 188. Nanti dicatat ya dalam buku tu supaya senang untuk menjadi Muka surat 29. Muka surat 29. Okey, iqra'i. Silakan dibaca. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ilal hukami lita'kulu fariqam min amwalin nas lita'kulu fariqam min amwalin nasi bi'ithmi wa antum ta'lamun. Okay, di sini bil ismi wa antum la ta'lamun. Wa la ta'kulu. Ta'kulu ni fi'il apa? La nafi. Yes. Okay. Apa Yang ta'kulu ni dia mudhari' ke madhi? Mudhari. Mudhari' ya, mudhari'. Mudhari. Yes. Asal dia ta'kulu. Ta'kulu ni dia menunjukkan mufrad ke jamak? Jamak. Asal dia ta'kuluna ya, asal dia ta'kuluna.
Lalu di sini dibaca la ta'kulu, dihilangkan nun dia karena dimasuki oleh la. La di sini disebut la nahi ke la nafi? Nafi. La nahi. La yang melarang di sini ya. Wala ta'kulu, dan janganlah kamu makan. Oke, di bawahnya, di garis yang di bawah tuh li ta'kulu. Agar supaya dimakan. Li ta'kulu fariqam min amwalin nas, agar ataupun supaya kamu makan. Litakulu, li di sini adalah lam ta'lil ya, ataupun lam kai ya, ataupun lam kai. Litakulu, asal dia takuluna. Oke. Banyak nih yang di atas tuh. Wa kulu washrabu, lain yang keempat. Wa kulu washrabu. Oke. Wa kulu di sini fi'il mudhari ke fi'il madhi? Amar. Yes, fi'il amar. Ya, fi'il amar kulunya dia menunjukkan jamak karena diakhirkan oleh waw. Kulu, makanlah. Ini banyak nih, banyak insyaallah. Tentu boleh cari sendiri ya. Untuk perkataan akal kulu nih, makanya di sini dimasukkan ke dalam kata kerja yang sering diulang karena kata tersebut banyak diulangi dalam Al-Quran. Qatala yaqtuluh. Ini sudah sampai waktunya ya Allah. Jadi apa nih, untuk memahami doa insyaallah kita buat minggu hadapan lah. Ini tak sempat, sampai terlupa nih. Untuk mengerti apa nih doa dalam Al-Quran insyaallah kita akan buat pada minggu hadapan. Jadi ini sudah banyak ya. Sudah banyak kata kerja yang sudah kita pelajari. Jadi antum tinggal praktekkan dalam bacaan Al-Quran. Setiap antum membaca Al-Quran, bertemu dengan kata-kata kerja yang sudah kita pelajari, antum terus terjemahkan. Antum terus ertikan. Kalau tak tahu ataupun lupa maksud dia ataupun makna dia, terus cari dalam komus. Cari dulu, tapi cari dulu fi'il madhi dia ya. Untuk mencari dalam kamus tu, cari dulu fi'il madhi dia. Itu yang paling mudah. Sebab dalam kamus ni kata kerja ni biasanya yang ditunjukkan adalah fi'il madhi dan fi'il mudhari. Macam tu. Fi'il madhi dulu terus fi'il mudhari. Nak cari fi'il amar dia, memang tak boleh. Tak boleh. Okey, ada soalan tak sebelum kita tutup? Masih lagi banyak. Masdar macam mana Ustaz? Kenapa? Nak cari masdar. Masdar? Ataupun masdar dia. Ataupun diambil masdarnya. Kalau nak senang. Ini masih banyak lagi. Wow, banyak lagi tentang kata-kata fi'il ni. Mungkin semua kata fi'il yang disebut dalam Al-Quran tu disebutkan di sini ya. Jadi senang ya. Kalau boleh kita hafalkan semua kata-kata fi'il. Tapi pelajari dulu apa maksud dia. Takut dia mempunyai erti pelbagai dan sebagainya. Oke, insyaallah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu murni datangnya daripada sendiri. Apabila ada kebenaran itu merupakan datangnya daripada Allah Azza wa Jal, kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.